Nih. Kau video eh. Biarlah. Ambil dapur 4 megapiksel eh. Ya. Ya. Depan depan. Memang betul gitu. Betul dia. Kau makin tak betul tak kali. Ya tu lagu, ya tu lagu. Tak kau ambil main kau main apa yang dia? Balik tu. Kau sembuh. Ah, kau kau first model mini. Jadi tengok.
Nak kanos stok. Bon, nak pinjang ni YP, YP seng. Oh, kejap boleh. Boleh. Seng demo? Ha? Seng. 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 Seng.